1,440 individu dari Singapura dijangka memasuki Larkin Central Johor Bahru Johor esok. Menerusi laluan perjalanan vaksinasi VTL Darat bermula 9.20 pagi. Pelepasan bas dari Republik itu melibatkan 32 perjalanan yang beroperasi 12 jam sehari. Pengurus bangunan Larkin Central, Muhammad Helmi Muhammad Effendi memberitahu, ketibaan setiap bas di Singapura bakal mengambil jurang masa kira-kira 15 hingga 30 minit dengan had 45 individu bagi setiap bas. Serentak dengan kebenaran itu juga, jualan tiket Singapura ke Malaysia bagi minggu pertama VTL habis dijual. Untuk ketibaan pula, semua penumpang yang tiba di Larkin Central wajib melalui OAT, On Arrival Test. Dan pihak KKM dengan kerjasama pihak KKM, semua penumpang yang tiba akan diuji dan sekiranya mereka negatif keputusannya, mereka dibebaskan keluar. Jadi kita bersedialah nak tengok macam mana hari yang pertama, adakah ramai ke. Tapi kita haraplah sebab dah 2 tahun kan. Kita pun tak ada dapat apa-apa, jadi permulaan ni kita kena terpaksa sabar dululah. Memang semua datang tengok anak apa, semua family punya lama tak balik rumah, memang ada orang tua apa, datang bikin sikit apa balang lah. Pasal lama tak balik, tengok anak lagi ingat beng lah, ada orang ada rumah lah, tak ada bikin apa. Pelepasan bas dari Malaysia ke Singapura esok pula bermula 7.30 pagi sehingga 8 malam, melibatkan 15% jumlah penumpang dengan 32 perjalanan. Penumpang dinasihatkan tiba sejam awal daripada waktu pelepasan selain melakukan pemeriksaan dokumen 30 minit awal. Beliau berkata demikian selepas meninjau persiapan VTL di Larkin Central, Johor Bahru. Dalam pada itu, beliau terus memaklumkan pihaknya bersedia menerima peningkatan penumpang sekiranya kerajaan kedua-dua negara bersetuju menambah kuota penumpang bas bagi minggu seterusnya.